Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Salam sejahtera. Okey, hari ni saya nak share macam mana cara untuk kita membantu badan kita cegah daripada kena sesama. Biasa kan kalau macam anda semua ni yang menonton video saya hari ni biasa sangat terkena sesama, biasa sangat kena batuk, biasa sangat demam. Anda kena dengar ni sampai akhir video ni. Okey. Kebiasaannya semua ketiga-tiga masalah biasa ini berlaku kepada badan kita. Itu adalah normal. Sebab apa? Badan kita membina imuniti badan untuk melawan virus-virus ni dengan secara semula jadi. Tapi kadang-kadang kita ni tak, sebab imun tak kuat, so kita akan makin teruk kan. Dah sampai satu tahap kita terpaksa ambil ubat. Kalau kerap sangat ada masalah lah. Itu tanda imuniti kita kurang, tak kuat, lemah. Okey, so macam mana nak buat? Lakukan pencegahan, tentunya dengan vitamin C, Shade Lee. Tentulah sekali daripada Shade Lee. Okey. Dengan pengambilan 2 biji setiap hari, kita dapat melakukan pencegahan untuk membantu menguatkan imuniti badan kita. Okey. Kebiasaannya kalau macam kita dah sesama, ia mengganggu keadaan kerja, rutin harian kita, nak menghadap sesama yang orang cakap sangat-sangat menyeksakan, nak hadap dengan orang cakap apa, yelah, sekejap-sekejap nak bersin, sekejap-sekejap kena pening kepala, sampai tahap kena pening kepala. Ada pula yang sekaligus package batuk, demam, sesama sekali kan. So kita tak nak lah semua ni berlaku lagi. So kalau macam kita kerap sangat kena, makna imuniti kita sangat rendah. Dengan itu, untuk meningkatkan imuniti badan, perlulah amalkan vitamin C Shade Lee. Sebab kita tak mampu nak dapatkan sumber vitamin C ni setiap hari daripada menu diet kita. So ambillah melalui makanan tambahan. Boleh dapatkan vitamin C daripada Kak Ros, 019. Hubungi saya 019-773-1060. Okey, boleh dapatkan daripada Kak Ros. Jumpa lagi. Thank you. Bye.